Assalamualaikum, jumpa lagi. Kita hari ni Acik nak masak kurma ayam, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita tumis bawang, bawang putih, halia, serai, kulit kayu manis, bunga cengkih, bunga lawang sampai wangi dengan garing, ya. Kita bancuhlah serbuk kurma. Acik pakai 1.5 paket. Bancuh dengan sikit air, ya. Tumis sampai dia pecah minyak. Bagi dia garing sikit. Kemudian kita masukkan ayam nanti. Lepas ni kita masukkan ubi gentang, kemudian kita ada carrot, ada cili api, ada bawang besar, ya. Ubi gentang ni boleh potong kecil sikit, ya. Air 1 cawan. Asam keping 1 keping, ya. Kita masukkan kerisik 2 sudu makan. Lepas dah empuk semua, kita masukkan santan 5 cawan. Alhamdulillah, dah siap dah kurma kita. Sampai jumpa lagi. Terima kasih singgah video Acik, ya. Okey. Selamat mencuba.